Hai guys, sebabkan Abang Grabs dah tersadai dekat Selayang ni. Selayang guys, dengan baki Abang Grab hanya ada, Abang tengok betul-betul RM2.67 saja nampak ni. Walaupun cash wallet Abang banyak lagi. So berapa sebenarnya nak top up kan? Mesti orang tertanya berapa top up yang bagus untuk Grab ni. Dia kredit baki minimum untuk make sure dapat job just Grab, Grab Express, Grab Mart, semua bagai kan, adalah RM10 untuk ekonomi punya kereta lah. Okay, so bila abang tinggal RM2.67 saja, so memang tak cukup lah. Walaupun kredit wallet abang banyak lagi, ada nampak tu. Nampak tak guys? Nampak tak guys? Nampak tak tu? Banyak lagi. So ni boleh redeem lah. Boleh, selalunya abang akan redeem hari Ahad kan. So kita nak top up lu credit wallet kita. Top up lu baki tu RM2.67. Job pun tak nak masuk dah. Dah malam buta, job pun tak ada, baki pun dah tinggal tengah RM2.67. Okay, so apa nak buat? Top up lah. Dia boleh top up lah. Top up with account. Sebab abang punya kredit kredit wallet masih banyak lah. Banyak guys, tak ada, tak cuci lagi. Kita top up. Apa nak top up? Sebaik-baiknya guys. Kan, kalau nak top up RM10 pun boleh. Tapi tak berbaloi guys, nak top up banyak kali kan. Kalau macam ni abang Grab top up je lah terus RM72 guys. Daripada credit wallet, cash wallet, transfer ke credit wallet. Okay, RM72 kita top up. Nampak tu, top up now. RM72 top up guys. Nampak ada nampak. RM72 guys top up. Kita top up lah. Dah pukul 12:18 tu, job pun tak ada. Bagi terkini RM74.67. Aduh. So apa nak buat? Tunggu job lah. Kau kan dah lebih daripada limit ni, job pun tak ada. So yang ni nak buat macam mana? Ni 2000 ni abang nak cuci lah guys. Kita cuci duit ni. Cuci masuk akaun lah. Cuci dah macam main judi lah pula kan. Cuci akaun di malam buta. Cuci akaun Grab. Jangan main-main. Ingat apa? Cuci akaun Grab. Oh. So abang Grab nak cuci akaun lah. Jangan lupa guys, subscribe channel Abang Grab guys. Abang Grab nak cuci lah. Banyak sangat kan. Nantikan next video abang tunjukkan cara nak cuci duit Grab. Cara nak cuci duit Grab masuk dalam ikon. Jangan lupa subscribe guys channel Abang Grab. Thank you. Thank you for your supporting. Thank you for watching. Thank you for everything. Tanpa anda, siapalah Abang Grab. Okay guys, jangan lupa subscribe guys. Bye-bye.